Salam sejahtera dan selamat pagi saya ucapkan kepada Dr. Mursaida dan rekan-rekan sekalian. Kami dari kumpulan 4 ingin membentangkan tentang etika dalam peradaban Melayu. Izinkan saya terlebih dahulu untuk memperkenalkan ahli-ahli kumpulan saya yang terdiri daripada Noel Nathaniel Nahor, diikuti dengan Sabti Sakius, Nelsila Olga Jumain, Laibelin Rendoni, dan akhir sekali saya sendiri, Jezawi Elini NJT. Di bawah tajuk yang pertama dan kedua yaitu Tamadun Melayu dan definisi rasmi Tamadun Melayu akan dibentangkan oleh Noel. Bagi tajuk yang ketiga, kriteria peradaban Melayu Nusantara akan dibentangkan oleh Sabti. Bagi tajuk keempat dan kelima yaitu membangkitkan kembali peradaban Melayu Nusantara dan peradaban Melayu Asia Tenggara akan dibentangkan oleh Nelsila. Bagi tajuk keenam, perbandingan fakta-fakta peradaban Melayu Asia Tenggara dengan teori tentang peradaban akan dibentangkan oleh Sabti. Bagi tajuk ketujuh, tamadun dunia yang pernah hidup menurut 6 ahli sejarah akan dibentangkan saya sendiri, Jezawi. Bagi tajuk ke-8, unsur-unsur dasar peradaban akan dibentangkan oleh Laibelin. Bagi tajuk ke-9, konsep civilizations asal mula istilah yang pertama akan dibentangkan oleh Sabti. Bagi tajuk yang ke-10, konsep civilizations asal mula istilah yang kedua akan dibentangkan oleh Laibelin. Pengenalan terhadap tamadun Melayu. Peradaban Melayu telah bertapak dan mewarnai wilayah ini selama hampir 1400 tahun. Tamadun Melayu adalah tamadun yang dibentuk oleh sekelompok orang yang secara amnya digolongkan sebagai kumpulan orang Melayu dan tinggal di rantau Asia Tenggara. Tamadun Melayu dikembangkan oleh bahasa Melayu. Berbahasa Melayu berdasarkan kedatangan dan penerimaan agama Islam di seluruh wilayah dunia Melayu. Memahami tamadun Melayu sebagai peradaban wilayah Melayu banyak bergantung kepada pemahaman tamadun Islam. Ini disebabkan oleh kemunculan tamadun Melayu hasil dari penerimaan agama Islam oleh masyarakat Melayu di rantau ini secara keseluruhan. Peradaban tamadun Melayu juga dibina mengikut falsafah Islam yang dicerna dalam pandangan dunia masyarakat tanah Melayu. Mereka mengaitkan setiap gerakan, tingkah laku, dan usaha orang Melayu dengan falsafah Islam. Hal ini menjadi kaitan utama karena Islam telah berjaya merubah kepercayaan, pemikiran, cita rasa, dan tingkah laku masyarakat Melayu di negara dan rantau ini, menurut Muhammad Taib Osman. Definisi tamadun Melayu dari segi bahasa ialah kebiasaan ataupun sesuatu yang tidak bersifat atau budi bahasa yang halus dan juga tingkah laku dan tutur kata yang sopan. Kalau dari segi istilah ialah satu sistem atau panduan tingkah laku yang diguna pakai secara turun-temurun dan diperakui oleh masyarakat. Dianggap sebagai satu tradisi yang perlu dilestarikan atau tindakan atau perbuatan yang dipraktikkan secara wajar, tepat, dan sesuai. Adat tamadun Melayu mempunyai 2. Yang pertama, panduan bagi masyarakat Melayu mengatur perilakunya. Yang kedua, menjamin dan memelihara keamanan, keharmonian, serta kesejahteraan sosial. Adat mempunyai 2 kategori. Yang pertama, adat yang diadatkan. Yang kedua, adat resam. Adat yang diadatkan bermaksud peraturan, hukum, dan undang-undang yang diwariskan turun-temurun. Adat resam pula, ia lebih spesifik dan mengkhusus. Seterusnya, nilai etika peradaban Melayu ialah memuliakan ibu bapa dan orang tua, halus budi pekerti dan bahasa, mempertahankan serta membela keadilan dan kebenaran, mementingkan maruah serta harga diri, kesetiaan kepada pemimpin, bermuafakat dan tolong-menolong, dan akhir sekali amanah. Oke, sekarang apakah tamadun Melayu? Tamadun Melayu ialah satu keadaan yang memeranjatkan muncul apabila kita merujuk kepada buku-buku karangan daripada beberapa sejarawan terkemuka seperti Spengler, Toynbee, Kroeber, Buckbee,
Coolborn, dan Quigley. Tanpa perkiraan definisi mereka tentang konsep tamadun dan perangkat unsur tamadun yang mereka gunakan, penulis menemukan tidak seseorang pun daripada mereka pernah menyebut tentang tamadun Melayu, sama ada dengan lingkup seluas Melayu Asia Tenggara maupun seluas Melayu Austronesia. Di bahagian timur Asia, hanya ada 2 tamadun yang disebut oleh keenam sejarawan di atas, iaitu tamadun Cina dan tamadun India, manakala Kroeber dan Quigley menambahkan adanya satu tamadun lain, iaitu tamadun Jepun, yang disebut oleh Toynbee dengan nama juluran Timur Jauh. Dari 4 jilid buku The Civilization of the East yang dikarang oleh Rini Grosset, tidak ada satu pun yang bertajuk tamadun Melayu. Yang ada ialah tamadun Timur Dekat dan Tengah Hindia dan Cina dan Jepun. Kalau hasil penyelidikan para sejarawan termuka ini dapat kita percayai dan terima, maka pembicaraan kita sudah habis sampai di sini. Mengapa kita harus mencari definisi tamadun Melayu? Kalau tamadun Melayu itu sendiri sememangnya tidak pernah ada di dunia. Apa yang kita sebut-sebut sebagai tamadun Melayu selama ini hanyalah igauan saja. Benarkah demikian? Sampai di sini pembicaraan kita telah membuka pelbagai masalah berkenaan dengan konsep tamadun di Malaysia. Pertama, apakah tamadun sama erti dengan budaya? Kedua, apakah tamadun Melayu ada? Ketiga, kalau ada, apakah kawasan tamadun Melayu melingkup Austronesia atau hanya sebatas kawasan Asia Tenggara? Keempat, kalau ada, bila tamadun itu hidup? Kelima, apakah ruang lingkup sebuah tamadun sama dengan ruang lingkup sebuah rumpun bahasa? Untuk menjawab pertanyaan-pertanyaan ini, kita perlu merujuk kepada konsep dan teori tamadun dalam bidang kajian sejarah perbandingan. Untuk definisi rasmi tamadun Melayu bermakna tamadun yang dibina dan dimiliki oleh orang-orang berbudaya Melayu, yang dari segi sosio-budaya terdiri daripada pelbagai kumpulan etnik, dan dari segi politik pada masa lampau terpecah ke dalam pelbagai kerajaan kuno, dan kini ke dalam beberapa negara moden. Siapakah orang Melayu secara budaya? Seperti apakah tamadun yang dibina dan dimiliki oleh orang-orang yang berbudaya Melayu itu? Bila tamadun itu mula sekali dibina mereka? Bila tamadun ini tamat? Dalam buku teks Tamadun Islam dan Tamadun Asia atau dikenali sebagai TITAS, karangan Ahmad Zaki, penulis tidak menjumpai sembarang definisi mengenai orang Melayu. Selanjutnya, dalam buku teks TITAS, karangan Nadia dan Kau, dikatakan bahwa orang Melayu secara budaya adalah penduduk Asia Tenggara, khasnya gugusan kepulauan Melayu yang bertutur dalam bahasa Melayu Indonesia. Ciri kedua daripada tamadun Melayu yang dinyatakan secara eksplisit dalam buku teks Tamadun Islam dan Tamadun Melayu atau dikenali sebagai TITAM, tetapi tidak dalam buku Nadia dan Kau, adalah bahawa agama Islam menjadi pelengkap kepada peradaban Melayu Nusantara pembentukan tamadun Melayu. Kemudian, TITAM juga menambahkan ciri-ciri lain daripada tamadun Melayu ini, yaitu penggunaan bahasa Melayu sebagai lingua franca antara orang-orang rumpun Melayu Asia Tenggara berkenaan. Jika definisi dalam TITAS, Nadia dan Kau digabungkan dengan definisi dalam TITAM, maka yang dimaksud dengan tamadun Melayu adalah tamadun yang dibina, dikembangkan dan dimiliki oleh penduduk Asia Tenggara yang bertutur dalam keluarga bahasa Melayu, berkomunikasi antara sesama mereka dengan menggunakan bahasa Melayu sebagai lingua franca.
percanggahan muncul apabila kita membandingkan definisi pendukung tamadun Melayu di atas dengan definisi yang dibuat oleh Arov. Bagi Arov, orang Melayu adalah merujuk kepada kelompok-kelompok penutur stok bahasa Austronesia, induk daripada keluarga bahasa Melayu. Oleh itulah, budaya-budaya yang tercakup ke dalam tamadun Melayu adalah lebih banyak, lebih luas, dan lebih kompleks daripada pendukung keluarga bahasa Melayu. Mereka adalah penduduk berbagai etnik yang berdiam di dalam satu kawasan yang luas dari Madagaskar, merentas Kepulauan Melayu, Kepulauan Hawaii, Pulau Easter, sampai ke Kepulauan Chatham di selatan Pasifik, terus sampai ke Taiwan di utara. Semua penduduk itu, menurut Arov, terdiri daripada penutur bahasa kumpulan Melayu Austronesia Timur, kumpulan Austronesia Barat, dan kumpulan Taiwan. Oleh itu, tamadun Melayu adalah merujuk kepada tamadun yang dibina, dikembangkan, dan didukung oleh kelompok-kelompok masyarakat yang berbahasa Austronesia atau Malayo-Polinesia. Penulis menduga dalam kenyataan di Malaysia, Arov nampaknya tidak sendiri. Seorang budayawan yang dikenali umum di Malaysia, Aziz Deraman, juga mempunyai pendapat yang serupa. Penulis pun merasai kesan yang serupa pada tokoh budayawan besar Ismail Hussein, meski penulis belum menemukan pengakuan beliau secara eksplisit. Kriteria peradaban Melayu Nusantara. Peradaban Melayu adalah dibina dan dikembangkan oleh kelompok masyarakat Melayu Asia Tenggara, penutur keluarga bahasa Melayu. Namun jangan dianggap bahwa bahasa merupakan unsur utama dalam menentukan peradaban. Bagi penulis, kekeluargaan di dalam bahasa bukan merupakan satu faktor peradaban. Kelompok-kelompok penduduk pengguna stok bahasa Austronesia tidak harus secara otomatis berfungsi dalam pembinaan, pengembangan, dan pendukungan atas sebuah peradaban tunggal, yaitu peradaban Melayu Austronesia. Alasan penulis mengatakan bahwa ruang lingkup peradaban Melayu hanya selingkup wilayah seperti yang disebutkan di atas adalah demikian. Pertama, kita harus menunjukkan unsur-unsur yang membentuk sebuah peradaban seperti yang telah dibahas pada bagian terdahulu. Kedua, sebuah peradaban menurut Taylor haruslah merupakan sebuah keseluruhan yang kompleks yang melingkupi sejumlah budaya dan bahasa. Jadi, unsur-unsur peradaban seperti yang dirumuskan oleh Keoghley, Huntington, dan Gordon Child tersebut harus dilihat sebagai sebuah keseluruhan yang kompleks, harus dilihat sebagai sebuah perangkat ataupun set yang terpadu. Ketiga, setiap peradaban mempunyai ciri tersendiri. Kita harus dapat memperlihatkan ciri-ciri khas dari peradaban Melayu yang berbeza daripada peradaban-peradaban yang lain. Ciri khas inilah yang mempersatukan seluruh peringkat budaya dan pelbagai kelompok sosial pendukung peradaban tersebut. Peradaban Melayu Asia Tenggara secara dalam jauh lebih pujal dan lebih khas dibandingkan dengan peradaban Melayu Austronesia. Rangkaian antara komponen dalam peradaban keluarga Melayu Asia Tenggara yaitu sama ada rangkaian perdagangan, peperangan, dan perdamaian. Penyebaran agama dan ilmu sudah cukup banyak direkam dalam sejarah. Sumpah Pelapa daripada Gajah Mada yang terkenal itu bahwa
Perpati Kerajaan Majapahit itu bersumpah pada tahun 1331 tidak akan makan buah pelapa sampai seluruh Nusantara dari segenting keras sampai ke tanah Papua pada di bawah kawalan Majapahit. Pada awalnya orang menafsirkan sumpah ini dalam konteks politik, yaitu nafsu peluas kekuasaan Majapahit atas wilayah Nusantara. Padahal kita tahu bahwa bangsa-bangsa Melayu bukanlah bangsa yang agresif peluas suka menyerbu menaklukkan bangsa-bangsa lain. Peradaban nampaknya juga mempunyai edaran kehidupan. Ayat-ayat saumpama kebangkitan dan kejatuhan peradaban Roma atau kebangkitan dan kejatuhan peradaban Babilonia sudah biasa kita dengar. Penulis menjangkakan bahwa proses pencembahan peradaban Melayu Nusantara bermula dari kemunculan kerajaan-kerajaan kecil Hindu di kawasan ini antara abad ke-1 sampai ke abad ke-5 Masehi. Membangkitkan kembali peradaban Melayu Nusantara. Bangsa Melayu Nusantara sudah hampir melupakan sejarah kegemilangan peradaban Melayu. Oleh itu, para pemimpin haruslah meletakkan warisan dan kebijaksanaan pada tempat asalnya. Antara cara yang digunakan oleh negara-negara Melayu modern untuk membangkitkan peradaban Asia Tenggara ialah: yang pertama, institusi Islam dan Kesultanan, kepimpinan Melayu, warisan budaya, dan bahasa dan persuratan. Memperkasakan 4 teras peradaban yang tertera di atas. Namun, untuk memastikan strategi ini relevan, 5 teras penggerak yaitu ekonomi, pelancongan, warisan dan budaya, pendidikan dan pengislahan awam, pustaka warisan digital, dan iltizam politik ini haruslah dimajukan oleh pemimpin Melayu Nusantara secara konsisten. Penyelidikan, dialog, dan pemindahan ilmu secara berterusan penting bagi memastikan kepentingan tamadun Melayu sentiasa dihargai dan menjadi panduan bangsa Malaysia bergerak ke masa depan yang penuh cabaran. Peradaban Melayu Asia Tenggara, sebuah kawasan yang telah wujud beribu tahun dahulu sejak zaman prasejarah. Gelaran Asia Tenggara wujud ketika Perang Dunia Kedua yang bermaksud kawasan-kawasan yang meliputi negeri-negeri di sebelah timur tanah besar di Asia. Asia Tenggara mulai menampakkan usaha-usaha dalam memperkembangkan sosio budayanya. Asia Tenggara telah mula menerima pengaruh-pengaruh dari negeri-negeri luar yang meliputi pengaruh Hindu, Buddha, Islam, Cina, dan lain-lain. Asia Tenggara telah menjadi kawasan tumpuan buat masyarakat-masyarakat asing untuk menyebarkan pengaruh mereka. Asia Tenggara dipengaruhi oleh India dan Cina serta agama Hindu dan Buddha. Agama Islam mulai disebarkan oleh pedagang Arab dan Persia. Tamadun dunia yang pernah hidup menurut 6 ahli sejarah. Tamadun dunia atau kawasan awal yang pertama ialah Timur Jauh, Hindia atau India, Timur Tengah, Mesir, Mediterania, Eropa Timur, Eropa Barat, Amerika Pusat, dan juga Amerika Selatan. Ahli-ahli sejarah yang pertama ialah Spengler, Tony B, Crobe, Begbie, Colby-Born, dan juga Quigley. Di bagian timur Asia hanya ada 2 tamadun yang disebut oleh ke-6 sejarawan di atas, yaitu tamadun China dan juga tamadun India. Manakala menurut sejarawan Crobe dan Quigley, mereka menambahkan ada satu lagi tamadun lain, yaitu tamadun Jepun, yang juga disebut oleh sejarawan Tony B dengan nama juluran Timur Jauh, Far Eastern Offshoot. Daripada buku jilid keempat, The Civilizations of the East, ditulis oleh Ruin Grosset pada tahun 1967, telah dicatatkan tidak ada satupun tamadun Melayu. Yang ada cumalah tamadun timur dekat
Hindia, Cina, dan Jepun sahaja. Maka, ahli sejarawan ini memutuskan bahwa perbicaraan mereka ini telah selesai setelah tamadun-tamadun ini siap diperbincangkan. Seterusnya, perbicaraan ini telah membuka kembali pelbagai masalah berkenaan tamadun ini di Malaysia. Mereka banyak mempersoalkan apakah hubungan tamadun dengan budaya. Adakah tamadun Melayu itu wujud? Selain itu, mereka juga bertanya, adakah tamadun itu hidup? Setelah membuat penyelidikan mengenai hubungan tamadun dengan budaya, dalam kehidupan bertamadun, masyarakat dicirikan sebagai memiliki budaya yang tinggi dan terpuji. Budaya ini merujuk kepada tata cara mereka bertindak atau persekitarannya dalam meneruskan kehidupan secara kolektif. Bagaimanapun, tamadun berbeza daripada budaya apabila dilihat daripada dua aspek ini. Yang pertama, pengaruh dan natijah tamadun berkekalan lebih berbanding dengan pengaruh dan natijah budaya. Yang kedua, tamadun melampaui batas-batas kenegaraan dan wilayah, sedangkan budaya selalunya dikaitkan dengan negara dan wilayah tertentu. Inilah yang menyebabkan banyak persoalan yang timbul dalam kalangan sejarawan. Dan akhir sekali, mereka memutuskan untuk menjawab pertanyaan ini haruslah merujuk kepada konsep dan teori tamadun dalam kajian sejarah perbandingan. Konsep conflation. Menurut seorang ahli antropologi Inggris, Adam Cooper, istilah ini memang berasal dari bahasa Prancis dan pertama kali digunakan oleh orang Prancis. Kata conflation mula sekali dijumpai dalam tulisan ilmuwan Prancis Abbé Boede dalam tahun 1767, meski ditambahkan oleh Fabre bahwa sejak beberapa tahun sebelumnya kata itu sudah digunakan juga dalam pembicaraan dan diskusi ilmiah atau mungkin juga dalam tulisan. Ternyata dari sumber yang terkemudian, yaitu dalam International Encyclopedia of the Social Sciences 2N edition 2018 dikatakan bahwa istilah conflation memang bermula dari bahasa Prancis. Pertama kali diperkenalkan oleh Victor de Riquet pada 1715 sehingga 1789 dan Marquis de Morbeau dalam buku beliau L'Ami des Hommes, Sahabat Manusia, dalam tahun 1756. Konsep conflation pada masa kelahiran awalnya sangat dikaitkan dengan proses pembuatan undang-undang, kehakiman, keteraturan, institusi polis, ataupun peradaban secara am yang menjadi ciri-ciri utama dari masyarakat beradab yang berlawanan dengan keadaan ganas dan liar. Civilization dalam bahasa Perancis atau culture dalam bahasa Jerman ialah pemikiran yang sama, yaitu tentang adanya masyarakat-masyarakat yang hidup dalam keadaan beradab dan yang lain hidup dalam keadaan liar dan ganas, dan adanya satu proses kemajuan adab manusia dari tingkat liar ganas ke tingkat beradab. Pemikiran ini makin menyerlah dan makin jelas setelah orang-orang Eropa memiliki catatan yang makin lengkap tentang keadaan kehidupan masyarakat di luar benua Eropa yang dilaporkan oleh para musyafir, ilmuwan penyelidik, pentadbir penjajahan, dan pendakwa agama Kristen. Apabila proses penambahbaikan dan penghalusan karena manusia sudah mencapai keadaan beradab, maka hal ini di Perancis dinyatakan dengan istilah civilization, manakala di Jerman disebut dengan istilah culture. Meskipun mempunyai makna yang boleh dikatakan sama, namun masing-masing konsep berkembang secara berasingan di Perancis dan di Jerman. Di Eropa secara umum, kedua konsep ini terus makin lama makin populer sampai abad ke-19 Masehi.
Kata civilization di Perancis masih digunakan dalam pengertian yang hampir sama dengan culture dalam bahasa Jerman. Hal serupa nampaknya juga berlaku di dalam bahasa Inggris. Kedua-dua konsep ini sama terselahnya. Akan tetapi, Inggris tidak punya kaitan sejarah dan emosi dengan kata-kata itu. Kedua kata itu bukan bahasa Inggris. Oleh itu, tidaklah salah kalau seseorang ahli antropologi Inggris, Taylor, dalam tahun 1871 merumuskan definisi daripada kedua-dua kata tersebut dalam satu ayat yang sama. Kata Taylor, culture atau civilization dilihat dari segi etnografi yang luas. Ialah satu keseluruhan yang kompleks, termasuk di dalam pengetahuan kepercayaan, seni, moral, undang-undang, adat, dan apapun juga kebolehan dan kebiasaan yang didapatkan manusia sebagai seorang anggota masyarakat. Bagaimanapun, perlu diperhati bahwa definisi Taylor ini agak melencong dari pengertian awal konsep civilization, telah kehilangan dua ciri penting dari konsep civilization. Dalam konsep civilization seperti yang mula-mula berkembang di Perancis, terkandung pengertian tentang adanya proses, yaitu proses perkembangan karena manusia dari keadaan liar ganas ke keadaan beradab. Kedua konsep civilization juga mengandung pengertian tentang kondisi masyarakat pada suatu masa tertentu, yaitu keadaan setelah sebuah masyarakat berkembang keluar dari keadaan liar ganas menjadi beradab. Kita harus ingat bahwa istilah civilization lahir dari kata civilizer dan kata civilize. Seperti diperkuat oleh Huntington, civilization adalah sebuah proses sekaligus juga sebuah keadaan, manakala Taylor merujuk konsep civilization dan culture kepada senarai benda-benda abstrak, seumpama pengetahuan, kepercayaan, seni, moral, undang-undang, adat, yaitu semua kebolehan dan kebiasaan yang didapatkan manusia sebagai seorang anggota masyarakat. Konsep Taylor adalah bersifat neutral. Dia boleh dirujukkan kepada kumpulan masyarakat ganas liar maupun masyarakat beradab. Bagaimanapun, dalam hal ini, kita tidak pula dapat menyalahkan Taylor kerana sejak awal, Taylor sudah mengatakan bahwa definisinya ini harus dilihat dalam pengertian etnografik yang luas. Oleh itulah, dalam perkembangan selanjutnya, definisi daripada Taylor ini lebih diterima sebagai definisi daripada konsep budaya, bukan konsep civilization, dan lebih popular dalam ilmu antropologi daripada disiplin-disiplin ilmu lain. Konsep ini telah digunakan sebagai instrumen untuk mengumpulkan data dan maklumat etnografi oleh para antropologis, khasnya antropologis Amerika. Definisi culture daripada Taylor tersebut telah menjadi jantung pemangkin ilmu antropologi di Amerika, bahkan telah menjadi satu konsep utama dalam pemikiran Amerika sejak awal abad ke-20 Masihi setelah konsep ini diperkenalkan ke Amerika. Kekuatan daripada konsep culture ini dalam perkembangan ilmu antropologi Amerika bukanlah dari segi ketepatan formula definisinya, tetapi oleh sebab kaitannya dengan sebuah teori heuristik yang dianjurkan oleh Franz Boas yang mengatakan bahwa yang membezakan manusia dengan hewan bukanlah faktor biologi, tapi faktor kebudayaan. Teori ini selari dengan pendapat bahwa perbezaan antara masyarakat beradab dengan masyarakat ganas liar tidaklah terletak pada faktor biologi, sebagaimana yang umumnya diterima oleh orang Eropa pada masa itu sebagai akibat dari teori Darwin, tapi adalah faktor budaya. Sebaliknya, konsep civilization tidak pernah popular dalam ilmu antropologis, kecuali di kalangan antropologis yang cenderung kepada kajian sejarah dan arkeologi. Seumpama Gordon Childe, Leslie White, Julian Stewart, Morton Pride, Elman Sebis, Marshall Sahlins, dan Eric Wolff. Sebabnya, objek daripada kajian antropologi pada masa itu sememangnya tentang masyarakat-masyarakat yang belum beradab, yaitu masyarakat liar dan ganas, bukan masyarakat yang beradab. Demikianlah maka terjadilah sebuah pembahagian kerja baru
Bidang civilization adalah tugas kajian sejarah perbandingan, sedangkan bidang budaya adalah tugas kajian antropologi. Kesimpulannya, peradaban Melayu merupakan hasil campuran dan juga adunan daripada peradaban Hindu, Buddha, dan juga Islam. Namun begitu, peradaban Melayu sudah pun mempunyai prinsip yang tersendiri dan tidak menunjangi peradaban yang lain, karena peradaban Melayu ini sememangnya bersikap selektif terhadap unsur-unsur luaran. Oleh itu, sudah semestinya kita sebagai rakyat Malaysia untuk mengenali dan mempelajari kepelbagaian budaya melalui sejarah peradaban di masa lalu dalam negara kita. Walaupun peradaban Melayu menerima pengaruh daripada agama Islam, namun itu bukanlah menjadi kayu pengukur yang mutlak bahwa peradaban Melayu ini mensebatikan ke semua tuntutan agama Islam yang suci. Akhir sekali, sistem pendidikan merupakan saluran utama sebagai titik permulaan kepada pemahaman kita terhadap peradaban-peradaban yang wujud di masa lalu. Demikianlah, tanpa sejarah, mungkin kita sebagai seorang rakyat tidak akan dapat mengambil teladan dan pengetahuan daripada sesuatu peristiwa yang pernah berlaku. Jadi disinilah kepentingan mengetahui sejarah itu bagi memastikan perubahan dalam kalangan masyarakat dan generasi seterusnya dapat membina peradaban dan tamadun yang lebih elektif dan gemilang. Dalam tugasan berkumpulan ini, kami menggunakan kaedah penyelidikan yang mudah dan ringkas bagi menjayakan penyelidikan ini. Antara kaedah yang kami gunakan untuk mendapat sumber tugasan kami ini adalah dengan melayari internet dan mengambil artikel dari buku-buku. Kami melayari internet dan mengambil artikel dari buku-buku yang berkaitan dengan tugasan kami untuk mendapat sumber tugasan agar dapat menyelesaikan tugas ini secepat mungkin. Bagi menjayakan tugasan kami ini, kami sekumpulan bekerjasama dan bertolak ansur dalam membuat pengagihan tugas masing-masing. Selain itu, kami akan kemaskini tugas yang telah diberi untuk memudahkan ahli kumpulan lebih mudah membuat kerja seterusnya. Dengan ini, seluruh tugasan kami akan lebih mudah dirancang dan lebih teratur. Sekiranya terdapat kesilapan atau kekurangan dalam tugasan ini, kami sekumpulan akan berbincang bersama-sama untuk menyelesaikan masalah tersebut.